Please like my page. Ching chong ching chong. Thanks. Thank you for the dono. Thank you for the heli. Ammunition. Yeah. Hujan tu dekat situ kau settle. Enemy team is tracking your position. Akan habis. Can hear. Kill him, kill him, yes! Get him, get him! On me! Bila ya drop? Tengah revive sini, tengah revive. Dekat pintu. Ekan! Come on, Ekan! Aduh, Ekan. Suck, blue. Lodi. Marilah kita ke Lodi. Dropping Lodi. Atas.
Kena, kena! Kita kena pakai tangga! Yes! Nice! Siapa tu? Ada orang lain lah. Ada sumber kejek lah. Kambing tu. David pakai. One more, David. Di atas. Rooftop, rooftop, rooftop. Masuk ya, tangga, tangga. Ada, set. Ada seorang. Ada seorang. Oh, truck, truck. Kan ada bilo. Kan ada bawah. Drop ano. Surround down. Ke mana? Bawah, bawah sini. Atas. Sini, sini. Shotgun ya? Nggak. Ya, broxer tu ikan. Hey, nakuha macam lagging ato bet. Yuta kan? Lagging ato. Ikan mana? Masih ada ya bawah ikan? Ada sih. Kenapa itu? Langgar tiang ikan. Oh, sama itu ada David. Ada orang di sana. Rigging ko, kenapa kayak? Mana aku punya tu? Ada Audi lah, kau ada duit. Mana, mana? Elkan! Mana? Eh? Blue, blue! Jangan apa ni? Kan, beli strike saya kan? Tak apa lah. Ni ada duit lah. You lodi. Okay, itu kita revive balik. Kalau mati di sana, if you die. Huh?
Oh, tiga orang tunggu sini. Dia belikan. Depan ni kan. Nahi nahi karunga. Kan. Wow, ikan. Oh, sheesh! Sheesh! Ah!